Sorry about that. The camera just stopped. 51. One. 62. 63. 64. 66. 67. 68. 69. 70. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. Last 20. Here we go, hit it. 81.
82. Four. 85. 88. Here we go. 89. 90. 91. 92. 93. Clean reps. 94. 95. 96. 97. 99. Last one, clean rep. 100. 100. Two pump burpees with single squat at the end. Sorry about the video cutting off the first time. Get some.